Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Fi, konsultan daripada WALLMASTER. Hari ni Fi nak share 3 guideline untuk kita bina kitchen island dekat dapur kita. Mesti ramai kan yang bila baru dapat kunci rumah mesti excited nak pasang kabinet dapur, and then nak pasang wet kitchen, dry kitchen, dan yang paling kita suka adalah island. Macam mana untuk kita sesuaikan island ni dengan kita punya kitchen? Yang pertama adalah kita kena make sure size island ni sesuai dengan kita punya kitchen lah. Contoh bila kitchen tu kecil, so better mungkin kita just buatkan kitchen tu tak terlampau besar. Sebolehnya bila nak decide untuk buat kitchen island ni 10% je ruang daripada kitchen. Contoh kitchen tu 20 kaki, mungkin kita just buat dalam 5 kaki. So ruang tu still selesa untuk kita bergerak, and then untuk kita memasak. Yang kedua adalah kebiasaannya kita memang tahu kitchen island ni memang kita tak gunakan untuk memasak. Jadinya dia more pada macam bila kita siap masak, kita akan sediakan preparation untuk makanan. And then yang paling penting adalah untuk storage. So untuk kitchen island ni kita maksimumkan storage tu supaya ruang tu lebih praktikal dan tak ada membazir ruang. So pergerakan dekat dapur pun lebih selesa. Yang ketiga adalah kita kena consider konsep dapur apa yang kita nak. Contoh kita pakai konsep English style, so most probably kita memang akan pakai solid nyatu. So untuk island tu kita just match dengan kita akan pakai solid nyatu juga. Janganlah bila buat wet kitchen solid nyatu, tiba-tiba bahagian island tu kita buat melamin. So konsep dia dah tak sesuai. So bila orang tengok macam tak kena lah. So itu saja guideline untuk kitchen island. Jumpa lagi next time.